Okay, Assalamualaikum. Ni nak tunjuk cara buat look like audience pula-pula untuk TikTok ni. First, kita pergi dekat asset ni. Kita pergi dekat audience sama macam buat custom audience tadi. Cuma kita just nak tunjuk je. Okay. Tekan ni, create audience. Tekan pilih look like audience. Okay. First, yang penting ialah source dia. Sebab tu kita kena buat custom audience dulu. Sebab kita nak letak dia kan sebagai source kat sini. Okay. Contain source ni omit dengan contain. Apa beza dia? Omit ni beza dia. Dia akan kecualikan audience yang custom audience kita ni. Dia akan kecualikan orang yang dah tengok video ni. Kalau contain, dia akan sekalikan orang yang tengok video TikTok kita dah sebelum ni. Okay. So sekarang ni saya nak pilih omit sebab saya nak buat saya nak buat omit lah sebab saya nak buat iklan, nak cari audience lain selain daripada kempen yang tengah jalan tu kan. Okay, sistem ni yes, boleh pilih, saya nak buat all, senang je, placement pun pilih TikTok, location pun senang je, pilih Malaysia, dia memang straight forward. Okay, audience size nak narrow pun boleh, nak balance pun boleh, nak besar, broad pun boleh, broad, alah payah sebut hal. Okay, so saya buat balance sebab tak sure. Yes, buat balance je. Audience name ni, okay, kita just je bagi nama. So, untuk nama dacang sekejap, look like video view. Okay, itu saja, tekan confirm dan dia akan buat audience kita. Yang saya test sebelum ni dia ambil masa lama jugalah, sejam apa, tapi kalau andai kata lama, just tekan action ni, dia nanti boleh ni select ni action, dia boleh refresh look like audience ni. Okey, ni dia tengah processing data dulu. Okey, baru siap ni baru kita boleh buat. Sekian, terima kasih, simple kan.